Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasir dan Ismail memaklumkan polis giat mengesan pemilik akaun media sosial dipercayai menimbulkan kebencian terhadap pemain bola sepak kebangsaan. Sesi latihan skuad Terengganu FC diadakan secara tertutup tanpa kehadiran penyokong susulan insiden serangan yang menimpa dua pemain kebangsaan termasuk pemain sayap skuad itu, Ahyar Rashid, baru-baru ini. Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak dengan suara majoriti pada Selasa meluluskan rang undang-undang RUU Lembaga Pelabuhan Sarawak 2024. Laporan penuh di saluran 501 Awani dan juga di astroawani.com.